Operasi mencari dan menyelamat seorang nelayan warga emas yang hilang sejak 6 hari lalu di perairan Kuala Pahang, Pekan, akhirnya ditamatkan. Keputusan itu dibuat selepas bagi kira situasi semasa. Selain mendapat persetujuan bersama semua agensi terbabit dalam operasi berkenaan dan ahli keluarga mangsa. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia Pahang, Laksamana Pertama Maritim Kamal Arifin Jusof berkata, operasi itu ditamatkan jam 7 malam semalam selepas 6 hari. Ia dilaksanakan berikutan tiada sebarang petunjuk baharu ditemui oleh pasukan penyelamat. Usaha mencari membabitkan kawasan seluas 11162 batu nautika persegi. Bagaimanapun, pasukan maritim akan terus melakukan rondaan dan pemakluman dibuat jika terdapat petunjuk baharu. Sabtu lalu, mangsa Muhammad Romlan Abdul Rani, 66 tahun, dilaporkan hilang ketika menangkap ikan pada jarak kira-kira 1.5 batu nautika timur laut Kuala Pahang. Mangsa turun ke laut seorang diri bersama bot fiber pada jam 5 pagi. Selepas tidak pulang semula ke jeti, keluarga mangsa membuat laporan serta operasi mencari dan menyelamat dilancarkan. Namun mangsa dan bot digunakan gagal ditemui.